Muhammad Razali untuk mengetuai lapas Iqraal pada hari ini. Dipersilakan. I am taking the pledge today to show my commitment to protect our environment. From today onwards, I pledge to recycle at home, recycle at school, reduce trash, use reusable shopping bags, conserve energy, conserve water. When I'm not using them, plant trees, reuse or go paperless, make a personal commitment, to say no to plastic straws.
Relax. Don't plan it out. Pelan-pelan. Dia pun fikir balik tu. Bagus. Aku perasaan. Boleh ambil ni. Okey, letakkan pokok pada batu dan juga kamu boleh gemburkan tanah eh. Okey, perlahan-lahan. Jangan lumba-lumba perlahan-lahan. Dalam lagi. Dalam lagi. Dalam sama ni. Nanti akan tumpai ke? Buat aktiviti menanam. Okay, 3, 2, 1, go Great Malaysia! Lagi satu kali, go Great Malaysia! Go Great Malaysia! Okay, terima kasih.